Buku sena. Terima kasih Tazri. Soalan tambahan pada Yang Berhormat Jemadah Menteri. Saya ucapkan terima kasihlah atas penjelasan yang telah disebut tadi bahawa tak ada masalah kos kritikal ataupun tidak, asalkan ada permohonan yang dibuat maka kerajaan sedia untuk mempertimbangkan. Tapi namun begitu, timbul satu perkembangan baru hari ini bila timbul isu mengatakan bahawa di IPTA telah menjadi sarang kepada kumpulan-kumpulan militan, kumpulan-kumpulan pengganas. Kebimbangan saya ialah nanti akan menyebabkan akan berlaku satu diskriminasi atas perkara-perkara yang disyaki, yang tidak ada bukti, seperti mana yang berlaku sekarang. Pihak polis dan juga pihak kerajaan sendiri pun tidak boleh memberikan satu pembuktian keterlibatan di kalangan pensyarah ataupun mahasiswa yang terlibat dalam gerakan militan ataupun gerakan keganasan di negara kita ini. Malah tuduhan mengatakan wakil marang juga dalam satu taklimat yang diberikan oleh pihak JAKIM dan polis mengatakan dia juga terlibat dalam kegiatan militan. Ini pun satu kenyataan yang sangat memalukan, dan saya nak minta penjelasan bahawa apa jaminan kerajaan bahawa PTPTN ini tidak akan berlaku penindasan ke atas orang-orang yang kononnya dikaitkan, yang boleh dikaitkan, yang menyebabkan tidak ada asas, tetapi oleh kerana ada syak dan tuduhan-tuduhan maka mereka akan terinaya. Jadi saya minta penjelasan, dan juga saya minta satu penjelasan daripada Yang Berhormat. Apakah Yang Berhormat berpandangan bahawa Wakil Marang adalah merupakan seorang yang terlibat dalam gerakan militan seperti mana yang ditaklimat oleh pihak polis dan JAKIM kepada kerajaan, termasuk juga apa nama bekas Menteri Besar Perlis? Ini sangat penting sebab taklimat itu dibuat kepada Lab Chancellor. Saya tak mahu nanti ada satu persepsi pandangan yang tidak sihat, sedangkan Marang bekas Menteri Besar Terengganu, Marang seorang yang sangat demokratik, menyertai pilihan raya, tak pernah angkat senjata dan sebagainya. Jadi saya kira bahawa saya bimbang takut nanti diasak dengan pemikiran daripada polis dan juga JAKIM kepada Nap Chancellor ni, termasuk juga apa nama wakil daripada Pontian, menyebabkan ada tanggapan yang salah terhadap apa nama pembangkang dan juga mereka-mereka yang duduk di universiti khususnya. Tak jelasan Pontian. Tuan Yang Dipertua, saya faham kerisauan Pokok Sena dalam hal ini. Sebenarnya pada 21 hari bulan Jun yang lepas itu ada dua taklimat. Satu diberikan oleh pihak Bukit Aman. Saya fikir taklimat oleh Bukit Aman itu tepat dan tidak menimbulkan sebarang masalah. Kecualilah kalau Pokok Sena ada masalah dengan Bukit Aman, ya. Yang itu saya tak campur lah Tuan Yang Dipertua. Tetapi ada taklimat yang kedua, yang itu yang semalam saya dengar beberapa pihak menyoal kerana membabitkan seorang ahli parlimen, yakni Yang Berhormat Marang, seorang bekas Menteri Besar Perlis, seorang mufti Perlis sekarang, dan seorang bekas Menteri Besar Perlis. Tuan Yang Dipertua, kalaupun ada orang yang berkaitan dengan empat orang ini memohon PTPTN, saya bagi jaminan kita takkan pandang serong dan kita tak ada mengambil apa-apa perasaan negatif, kerana hujah-hujah yang nak mengaitkan yang empat orang itu dengan Wahabi dan JI, saya fikir tidak ada hujah yang kukuh. Ada enam sebab. Pertama ialah tidak ditentukan apa itu definisi Wahabi dan apa itu definisi terorisme yang nak mengaitkan orang-orang tertentu, termasuk pensyarah ataupun pelajar IPTA. Yang taklimat Bukit Aman, saya jelas, saya akan mempertahankan taklimat Bukit Aman, Tuan Yang Dipertua. Ini yang kerisauan Bukit Sena ni yang saya cuba nak betulkan. Pokok Sena. Yang kedua, ada premis yang salah untuk mengatakan Wahabi
satu dengan izin school of thought dalam sunnah jamaah yang diakui oleh Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, dan ini jadi satu serangan kepada satu dengan izin school of thought. Saya fikir itu premis yang tidak akademik sifatnya. Nanti susah kalau kita biarkan premis itu berjalan, susah kita nak pergi umrah dengan nak buat haji pun. Sebab di negara itu katanya school of thought-nya ialah Wahabi. Saya bukan Wahabi, Tuan Yang Dipertua. Saya tak ada kena-mengena dengan Wahabi. Saya cuma nak membetulkan persepsi pokok sena yang ada masanya tak berapa betul. Yang ketiga, penghujahannya tidak betul apabila cuba mengaitkan Muhammad Ibn Wahab dengan Muhammad Saud, pengasas dengan izin Saudi Arabia, yang kerana itu menyebabkan kedua-dua itu seperti dikaitkan dengan terorisme. Ada beza antara balas dendam dalam tradisi Arab jahiliah, atau maaf, tradisi Arab dengan terorisme. Ini dua benda yang berbeza, jangan dicampur adukkan. Yang keempat, saya tak fikir kita sesuai untuk melabelkan organisasi atau individu tertentu dengan Wahabi, dan kerana itu dia ada kaitan dengan terorisme. Ini dengan izin overstretching the argument. Dan sebab itu saya lihat tidak ada alasan kukuh untuk melibatkan empat orang itu sebagai Wahabi ke terorisme ke. Yang kelima, orang yang memberi taklimat itu ada masalah dengan bekas mufti polis. Jadi bagaimana kalau masalah peribadi nak dijadikan masalah keselamatan negara? Yang keenam dan terakhir, saya bimbang jika ini, Tuan Yang Dipertua, ialah gejala Islamfobia. Sebagaimana yang berlaku di Barat, Barat hendak menghapuskan terorisme dengan mengaitkannya dengan agama. Kita tidak boleh benarkan itu berlaku dalam negara kita, kerana kita adalah negara Islam. Saya sebutkan ini untuk memberi jaminan bahawa kita tidak akan melakukan dengan izin wish hunting terhadap mana-mana pelajar dan pensyarah terlibat ataupun tidak terlibat dengan PTPTN. Dan juga saya memberi jaminan bahawa kita tidak akan benarkan ada orang-orang tertentu dikambing hitamkan semata-mata kerana tak sesuai dengan orang-orang tertentu yang lain. Saya juga bagi jaminan bahawa kita tidak akan biarkan isu ini membunuh intelektualisme dan kebebasan akademik di universiti. Kalau tidak, nanti banyak sangat buku yang oleh kerana dibaca oleh orang tertentu maka tak boleh dibaca oleh orang lain. Tak boleh terbuka, ha? Saya juga bagi jaminan bahawa perkara ini akan kita selesaikan dengan cara yang terbaik, dengan memberi kerjasama sepenuhnya kepada pihak Bukit Aman. Fokus kita, Tuan Yang Dipertua, ialah memerangi militan dan terorisme. Kita jangan campur adukkan dengan perkara-perkara yang lain. Terima kasih. Saya minta supaya Yang Berhormat Tuan Seri Petua, dengan penjelasan ini buat saya ucapkan terima kasih. Tapi saya minta hari ini Jabatan Perdana Menteri mesti menarik balik segala butiran taklimat yang diberikan di dalam pertemuan tersebut. Kerana saya sangat bersetuju dengan pendapat dan pandangan yang telah pun disampaikan oleh Timbalan Menteri tadi. Soalan